Okey, assalamualaikum. Hari ni saya nak review kek. Nama kek ni kek vanilla double heaven chocolate cake. Ni sekarang ni nak saya beli dari rakan saya. Okey, kita rasakan macam mana rasa dia. Oh, tengok tu. Boleh ke? Tengok sama-sama. Ada coklat, ada rangup-rangup tu, cheese lagi. Baunya. Okey, kita cuba tengok apa ada dalam dia. Tengok. Ada rasa rangup-rangup, lembut, macam kek secret resepi. Dengan dia punya rasa dalam dia tu, cheese dia. Kalau makan sejuk ni, memang sedap. Ni tak tipu, bukan sebab ada member ke apa, tapi memang best. Dia tak manis. Tak terlampau manis, manis dia, manis-manis buah je. Memang sedap. Kek ni, besar ni saya beli RM23. Kalau di kawasan Kelang, dia memang hantar. Untuk kawasan Gombak, Wangsa Maju, kalau ada member nak order dalam 10 ke atas, memang dia akan hantar. Kalau nak buat kenduri, memang boleh lah. Sedap. Nak buat kek air jadi pun, memang sedap. Saya suka. Memang best. Kalau berminat, boleh call di telefon yang tertera. Boleh cuba. Okay. Kita kalau tak puas lagi, kita suruh pula si kecil ni. Dia ni kalau buat coklat lah. Okey, cuba dek. Okey. Macam mana rasa? Sedap. Sedap ke? Terbaik tak? Okey. Sekian ini je review saya kali ni. Pada yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dan tekan komen di bawah dan tekan loceng. Thank you.